Beberapa minggu sebelum ni kan, ada satu video dekat MS Studios daripada Dr. Imran yang pasal disinfectant UV scan boleh bunuh bakteria kuman. So dalam video tu, Dr. Imran ada cakap yang as general, UV boleh bunuh kuman, bakteria dengan virus. Dan UV yang boleh bunuh kuman dan general ni UVA, UVB dan UVC. Tapi UV yang paling kuat ialah UVC. Daripada statement tu kan, saya pun balik ambil absorb statement tu, tengok cermin, tengok matahari. Lepas tu saya terfikirlah, matahari ada UVA, UVB, UVC. As general, maksudnya matahari ada UV. Dan cahaya matahari travel daripada satu point source, daripada matahari tu sampai ke bumi. Along the way diorang travel tu, bermaksud cahaya tu travel along the way dekat angkasa lepas, bakteria akan matilah. Sebab bakteria akan mati kalau kena UVC kan. Dekat angkasa lepas ni, bermaksud angkasa lepas ni tempat paling sanitize lah dekat alam semesta ni kan. Saya terfikir benda tu. Jadi bila saya terfikir benda tu, saya pergilah buat pembacaan, saya pergi buat saya punya reading, dan saya dapati beberapa benda lah. Satu, generally yes, matahari mempunyai UVA, UVB dan UVC. Dan paling kuat ialah UVC. UVC kalau kena memang DNA fragment tu akan pecah, so organisma tu akan mati. Tapi daripada teori dan statement benda tu, NASA dah cuba buat satu eksperimen. Eksperimen NASA ni, dia buat macam ni. Dia letakkan bakteria dekat luar permukaan ISS. So, bila dia letakkan bakteria dekat luar permukaan ISS, dia letakkan juga shading ataupun penutup, pelindung kepada bakteria yang diletakkan dekat luar ISS tu dengan beberapa ketebalan yang berbeza. Maksudnya, dia akan susun ketebalan tu daripada sikit tebal ke makin tebal. Oh, shading ni diperbuat daripada lead kot. Lead ke metal copper, tak ingat lah. So, bila lepas 2 tahun, diorang dapati yang semakin tebal shading yang diberikan untuk melindungi bakteria tu, semakin kurang bakteria mati. Tetapi bakteria as general, nah ni basic microbiology, bakteria kalau dia grow, dia akan grow dalam bentuk berbola tau. So maksudnya dalam tengah-tengah bakteria tu sendiri akan ada bakteria juga. Jadi semakin tebal shading yang diberikan, the outermost berbola bakteria tu semua mati. Tetapi semakin tebal shading yang diberikan, makin tebal bakteria yang hidup dalam berbola tersebut. Ini bermakna diorang dapati yang satu, bakteria boleh survive dekat outer space. Yalah, walaupun dalam keadaan ekstrim yang tak ada makanan, tapi bakteria boleh survive dalam keadaan outer space, yang mana bakteria tu juga selain daripada menggunakan shading metal tu, bakteria tu juga menggunakan shading ataupun perisai daripada kawan-kawan bakteria dia yang dekat sekeliling. Kan kawan-kawan bakteria dia tadi mati kan dekat sekeliling paling the outermost bola tadi. So kawan-kawan dia tu akan bertindak sebagai perisai dan melindungi bakteria yang dekat dalam tu. Nombor 2, daripada result ni, diorang come up dengan beberapa teori yang agak macam fictional sikit lah. Tapi somehow logical dan boleh diterima akal kalau kita buat further study ataupun kita buat penyelidikan yang lebih. Iaitu kemungkinan bakteria yang ada atas muka bumi ni mungkin berasal daripada angkasa lepas. Kerana apa? Apabila sebuah meteor terhempas ke bumi, kemungkinan dalam tengah-tengah meteor tu, dalam teras meteor tu ada bakteria tau. Jadi mungkin meteor merupakan satu bentuk transportation kepada bakteria datang ke bumi. Okey, sebab itulah kalau ada macam meteor jatuh ke bumi, kebanyakan agensi angkasa macam NASA kan, JAXA dan sebagainya, diorang tak menggalakkan orang awam untuk datang pergi tempat meteor tu jatuh. Satu, sebab diorang tak nak kena contamination macam radioaktif. Selain daripada tu juga, sebabkan diorang dapat result yang bakteria tadi boleh survive dekat outer space, diorang tak nak juga yang kita merupakan agen yang menyebabkan bakteria tu boleh hidup dan memperkenalkan bakteria baru ke muka bumi. Sebabkan tadi diorang dapati yang bakteria boleh survive dekat outer space, so kemungkinan bakteria yang ada atas muka bumi ni, kemungkinan bakteria tu ialah bakteria yang berasal dekat angkasa lepas. So selama ni saya belajar mikrobiologi, saya ingatkan bakteria tu ialah one single cell yang ancestor kepada most of life form kat bumi ni. Tapi kemungkinan juga bakteria yang satu sel tu ialah alien dekat atas muka bumi yang dah evolve.